Meskipun wabak COVID-19 belum surut lagi, namun rakyat Malaysia tetap kreatif meraihkan semangat patriotik masing-masing dari kediaman sendiri. Biarpun tidaklah semeriah seperti tahun-tahun sebelumnya, tetapi paling tidak pun ia boleh mencoretkan sesuatu yang bermakna di mata umum. Baru-baru ini, usaha sebuah keluarga dari Batu Pahat, Johor yang ingin menyemarakkan semangat patriotik menerusi pembikinan video di kampung mencuri perhatian ramai. Babak solo itu terhenti seketika apabila bunyi seluar terkoyak mengejutkan pemuda tersebut serta ahli keluarga yang lain. Ruangan komen nyata dibanjiri pelbagai reaksi terhibur daripada netizen susulan kejadian tak disangka-sangka itu. Mereka mendakwa walaupun opening langkah silat yang ingin ditonjolkan sudah menarik, tetapi sayangnya seluar fit pula tidak mengizinkan.